Aku tak jumpa mana-mana zikir Nabi yang Nabi ajar dalam hadis yang sahih, melainkan zikir Nabi ini mesti memberikan makna yang jelas. Sama ada Allahu Akbar, Allah Maha Besar, ataupun Subhanallah, Maha Suci Allah, ataupun Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, ataupun Subhanallah, Maha Suci Allah, La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, tidak ada Tuhan melainkan Allah, dialah satu-satunya, tidak ada sekutu baginya. So zikir-zikir Nabi ni semua zikir yang memberikan makna yang jelas, ayat yang sempurna. Zikir Allah, Allah, Allah ni, dia bukan ayat yang jelas. Allah, Allah, Allah apa? Sebutlah Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Subhanallah wa bihamdih, Maha Suci Allah dan puji baginya. Subhanallahil Azim, Maha Suci Allah yang agung. So, saya kadang-kadang saya pening juga. Ayat 191 surah Al Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Ada dengar tak? Alladzina yadhkuruna Allaha, zikir. Wa yatafakkaruna, zikir dan tafakkur. Orang yang tak belajar zikir, mereka menyangka bila kita sebut Allah, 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 ni Allah, Allah saja. Tapi bila kita belajar zikir, seperti yang kita pelajari, seperti yang kita amalkan, sebut Allah, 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 kita fokuskan fikiran kita kepada wujudnya Allah. Itu tafakur. Jadi sebutan Allah tadi sudah menjadi jumlah mufidah, ayat yang lengkap. Jumlah mufidah itu maknanya kalau bahasa kita ayat yang lengkap. Ya. Bukanlah seperti yang dimisalkan oleh mereka yang tak belajar zikir. Bila kita sebut Allah, Allah macam kita sebut raja, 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 raja. Kiasan ini pun tak betul. Allah, sebutan Allah, kalimah Allah nak dibandingkan dengan raja, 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 raja. Memanglah tak betul kalau seorang berzikir raja, raja, raja. Ada tak orang berzikir itu? Tak ada. Jadi yang kedua, kenapa bila kita sebut Allah itu sudah terbentuk ayat yang sempurna, jumlah mufidah? Kerana yang pertama, ya unida itu dihadzafkan, dipadamkan, ditiadakan dalam sebutan, tapi hakikatnya ada. Contohnya tadi dalam surah Yusufu a'rid an hadza. Yang keduanya ditambah lagi, seseorang yang berzikir menyebut Allah, Allah mesti digandingkan dengan tafakkur. Makna tafakkur itu ialah memfokuskan minda kita kepada mana-mana sifat Allah, seperti uluhiyah Allah, rububiyah Allah, seperti qudrat iradahnya, seperti kewujudannya, apa saja, seperti wujudnya zat, seperti ahadiyahnya dan sebagainya. Jadi dengan itu sebutan Allah, Allah menjadi jumlah mufidah. Malahan sesudah saya sebut tafakur, saya sebutlah terus supaya kita faham. Zikir ni sebenarnya ada 3 rangkaian yang mesti kita lalui. Zikir pertama, tafakur yang kedua, ketiga tazakkur. Zikir, tafakur, tazakkur. Orang yang tak pernah belajar zikir tak tahu. Mereka tahu tafakur itu buka kamus. Oh, tafakur macam ini. Tapi mereka tak akan tahu hubungannya dengan zikir. Tapi bila kita belajar zikir, mesti kita tahu ni hubungan 3 ni. Zikir, tafakur, tazakkur. Zikir, tafakur, tazakkur. Ayat 191 surah Al Imran tadi, cuba kita baca sekali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azaban nar. Zikir dan tafakur kita dah dengar. Tapi tazakkur itu tersirat dalam firman Allah di akhir ayat ni.
yang menyebutkan, yang mengisahkan kata-kata ulul albab, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzaban nar. Rabbana ma khalaqta hadza batila hingga akhir ini adalah merupakan qarinah lafziyah. Bukti-bukti, tanda-tanda, dalil-dalil, lafaz yang menjadi tanda yang menunjukkan bahawa golongan ulul albab yang sentiasa zikir dan tafakur itu disampaikan oleh Allah ke tingkat tazakkur. Jadi zikir ada, tafakur ada, natijahnya ialah tazakkur. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Ya Allah, ya Tuhan kami, sebelum kami berzikir dan tafakur, sebelum Engkau bukakan berbagai hijab yang menutupi pandangan hati kami, pandangan roh kami, bila kami pandang dengan mata kepala, apa juga kejadian yang Kau jadikan tak lebih daripada apa yang kami pandang. Kalau pokok durian lah. Kalau binatang lah. Tak lebih daripada apa yang kami lihat, ya Allah. Tetapi sesudah kami ini berzikir dan tafakur, Engkau kasyapkan berbagai hijab yang melindungi pandangan hati kami, roh kami. Sehingga pandangan roh kami, pandangan hati kami nampak berbagai rahsia Engkau yang tersirat di dalam semua kejadian yang di langit dan di bumi, ya Allah. Rupanya seluruh kejadian yang Kau jadikan penuh dengan hikmah-Mu, yang menunjukkan kewujudan-Mu, keagungan-Mu dan kesempurnaanmu, ya Allah. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Subhanaka, maha suci Engkau, ya Allah. Faqina adzaban nar. Inilah tazakkur. Ini lafaz-lafaz yang menunjukkan, yang membuktikan bahawa golongan ulul albab yang sentiasa zikir dan tafakur itu telah dikurniakan oleh Allah tazakkur. Sebab itu dalam ayat yang lain disebut oleh Allah dengan jelas. Dalam ayat 19 surah Ar-Ra'd, ujung ayat 19 surah Ar-Ra'd, Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Innama yatazakkaru ulul albab. Hanya saja ulul albab saja yang mampu tazakkur. Kenapa? Karena ulul albab ini sentiasa zikir dan tafakur, maka mereka dikurniakan oleh Allah tazakkur. Jadi ingat, bila kita zikir dalam Naqsaban ini, bukan zikir saja, tapi ada tazakkurnya. Sebab itu ketika dibayangkan, orang yang bayangkan, ustaz yang bayangkan, ingat ya, ketika anda berzikir Allah, Allah dalam hati, ya, ingatkan wujudnya Allah. Saya masih ingat masa saya dibayangkan oleh Imam Ishaq. Ingat betul. Ustaz, ketika ustaz zikir dalam hati Allah, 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 ingatkan adanya Allah, ya. Murid-murid saya ajar macam itu juga. Jadi zikirnya Allah, Allah. Tafakurnya wujudullah. La mawjuda illallah. Rasakan wujudnya Allah. Supaya apa? Supaya nanti kita dapat tazakkur. Dalam tauhid pun ada sebenarnya. Siapa yang belajar tauhid ada tak? Kita belajar sifat ma'ani yang 7. Lepas itu sifat maknawiyah yang 7. Kaunuhu qadiron, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu hayyan, sampailah kaunuhu mutakalliman. Kaunuhu ni, bila kita sampai kepada apa tadi, bila kita disampaikan oleh Allah kepada tazakkur, barulah kita sampai kepada sifat maknawiyah. Jadi sifat maknawiyah itu hanya boleh dicapai dengan cara zikir, tafakur, disampaikan oleh Allah kepada tingkat tazakkur. Ada tak belajar apa ni ilmu tauhid? Sifat ma'ani yang 7, qadar, iradah, ilmu hayat sama basar kalam. Kaunu qadiron, kaunu muridan, kaunu aliman, kaunu basiron, kaunu, sehinggalah kaunu mutakalliman. Kaunuhu ni apa? Kalau kita disampaikan hakikat kaunuhu qadiron, itulah tazakkur. Kalau tidak, kita belajar tauhid ya kaunuhu. Apa ni kaunuhu?
Ustaz-ustaz yang ngajar ilmu tauhid bila sampai kaunul qadiran tu keadaan Allah yang berkuasa. Kita tanya keadaan ni apa maknanya Ustaz? Keadaan. Keadaan lah. Bila kita zikir dan naqsabadi disampaikan oleh Allah ke tingkat tadzakur, baru kita tahu rupa-rupanya kaunul qadiran ini disebut juga dalam Quran. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah itu maha berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Apa saja dikuasai oleh Allah terus menerus. Sebelum ada, sudah ada dan bila-bila. Jadi ingat kita berzikir bukan zikir saja. Gandingan zikir ialah tafakkur. Yang kita kadang-kadang gunakan istilah muraqabah. Zikir dan muraqabah, zikir dan tafakkur sama. Supaya Allah sampaikan kepada tazakkur. Jadi bila kita ingat tiga serangkaian ini, zikir, tafakkur, tazakkur, zikir Allah tu tak ada masalah. Yang jadi masalah orang yang tidak pernah berzikir. Sebab itu mereka kata ini bukan jumlah mufidah, bukan ayat yang lengkap. Kita kata iya kerana kamu tak belajar. Kalau kamu belajar nanti tahu. Boleh faham tak saya cakap ni? Saya takut tak faham. Yang tak faham tu tanya yang dah faham. Jadi dengan apa yang saya terangkan ni, zikir Allah itu betul. Dari segi nahunya betul. Dari segi amalannya betul. Membetuli apa yang Allah sebut dalam Quran. Zikir, tafakur, tazakkur.